Maka kata Ibnu Khaldun, berlakulah pada diri orang tersebut dua kejadian yang berlawanan. Dua kejadian yang berlawanan ini yang dimaksudkan, kejadian yang pertama pada aspek jasmani orang tersebut. Kejadian yang kedua pada aspek rohani orang tersebut. Kata Ibnu Khaldun, aspek jasmani orang tersebut makin lemah, sampailah ke tingkat ke puncak lemah selemah-lemahnya. Makna jasmani lemah ni apa tuan-tuan? Pandangan mata hilang sikit. Tak nampak lagi. Sehingga Nabi Musa tak nampak Bukit Tursina, kejadian sekitar tak nampak. Itu lemah. Yang kedua pendengaran. Pendengaran pun mudah sayup. Kalau orang sebut dalam masjid ini kita main mercun, berdentum-dentum, orang tersebut tak dengar. Kenapa? Pendengarannya dilemahkan oleh Allah selemah-lemahnya. Daya dan kekuatan diri juga lemah hilang. Kalau duduk macam tuan-tuan ni mungkin terguling ke depan, ke kiri, kanan, ke belakang. Itu makna aspek jasmani lemah. Tapi tuan-tuan, ingatan orang tersebut makin jelas. Ketika itu, kerana dah pandangan mata dah hilang, pandangan mata hati atau pandangan roh baru dibukakan oleh Allah. Nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut, di alam ghaib. Kenapa? Kejadian yang kedua pada aspek rohani orang tersebut jadi kuat. Ini berlawanan. Jasmani lemah sampai di kemuncak lemahnya jasmani. Rohani kuat sampai di kemuncak kekuatan rohani. Kata Ibnu Khaldun, orang yang tersebut bolehlah kita gelarkan dengan gelaran insanun ruhiyun. Insan roh semata-mata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya ingin menjelaskan perbezaan antara ilmu mengenal Allah dengan ma'rifatullah. Ilmu mengenal Allah ni dianggap oleh ulama tasawuf ada dua tahap, tahap rendah dan tahap yang tertinggi. Tahap yang rendah atau tahap bawah dikenali dengan ilmu kalam atau ilmu mengenal Allah. Tapi di tahap tinggi dikenali dengan ma'rifatullah. Ini istilah yang digunakan oleh ulama tasawuf. Jadi kita pada malam ini cuba pahami apakah beza antara ilmu mengenal Allah atau ilmu tauhid dengan ma'rifatullah. Perbezaannya yang pertama, ilmu tauhid itu tempatnya pada akal. Di akal lah. Karena itu siapa yang cerdik, insya-Allah dia akan dapat banyak menimba ilmu
mengenal Allah, ilmu tauhid. Sebaliknya, orang-orang yang lemah akalnya maka dapat kurang. Ma'rifah tempatnya di dalam hati. Di mana? Di dalam hati. Tentunya bila ma'rifatullah itu di dalam hati, nyatalah makrifah ini lebih tinggi berbanding dengan ilmu tauhid. Untuk mendapatkan ilmu tauhid, kita boleh berguru, boleh baca kitab. Inilah yang kita pelajari di sekolah rendah, sekolah menengah sampai universiti, sampailah setinggi-tingginya. Ini ilmu tauhid, atau disebut juga al-kalam, ilmu al-kalam. Adapun ma'rifatullah, kita tak boleh pelajari, kerana tak ada manusia, tak ada makhluk yang boleh mengajar kita makrifah. Yang boleh memberikan ma'rifatullah itu Allah sendiri. Jadi cikgu kita Allah. Jibril pun tak boleh sampaikan, Nabi Muhammad pun tak boleh ajarkan makrifah. Karena menyampaikan makrifah ini bukan tugas makhluk, itu tugas Allah. Nanti kita akan dapat keterangan yang jelas, ya. Ilmu tauhid, bila seseorang itu ada ilmu tauhid, maka melahirkan iman. Tauhid mampu melahirkan iman. Tetapi ma'rifah mampu meningkatkan iman ke tingkat yakin. Jadi kalau hanya ilmu mengenal Allah setinggi mana pun, susah nak untuk meningkatkan iman ke tingkat yakin. Kerana yang boleh meningkatkan iman ke tingkat yakin ialah makrifah. Kalau ilmu tauhid berdalilkan dengan dua dalil, dalil nakli dan dalil akli. Dalil nakli, dalil yang disunting dari Quran, dari hadis, ya. Akal disunting, diambil, dipetik. Akli, dalil akal. Tapi untuk mendapatkan makrifah, mesti menggunakan dalil yang hanya dapat dilihat, disaksikan oleh roh atau pandangan mata hati seseorang. Kerana akal tidak mampu untuk menerima dalil tersebut. Kalau kita mau penjelasan yang lebih terang, dalil-dalil ini kita gunakan istilah Arabnya. Dalil mengenal Allah ni dalam bahasa Arabnya, dalam Qurannya pun sama saja, ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah, maknanya dalil-dalil yang menunjukkan wujudnya, keagungan dan kesempurnaan Allah. Ini dalil, ya. Jadi di dalam
kitab-kitab tasawuf, dalil mengenai Allah, ayat-ayat Allah ini terbagi pada tiga jenis. Yang pertama, ayatun makru'ah, ayat-ayat yang dibaca. Inilah dalil nakli. Yang kedua, ayatun mar'iyah, dalil-dalil yang dilihat oleh mata kepala. Inilah dalil akli. Kita tengok semua kejadian. Allah berfirman, fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu lihat kejadian dengan kedua mata kamu, kamu akan rasa wujudnya Allah. Yang ketiga, tuan-tuan, yang ketiga ni khusus, dalil untuk menerima makrifah daripada Allah, yaitu ayatun masyhudah, dalil-dalil yang dimusyahadahkan oleh ruh. Kenapa dimusyahadahkan oleh roh? Karena ulama tasawuf sekata tugas roh itu ar-ruh lil musyahadati. Roh itu tugasnya, kemampuannya untuk musyahadah. Jadi dalil mengenai Allah itu ada tiga, ya. Kalau kita belajar ilmu tauhid saja hanya dua, yaitu ayatun makru'ah, ayat-ayat yang dibaca, ayat Quran, hadis-hadis dan sebagainya. Ayatun mar'iyah, dalil-dalil yang dilihat oleh mata kepala. Yang ketiganya, yakni yang dikemukakan oleh ulama tasawuf, yaitu ayatun masyhudah, dalil-dalil yang dimusyahadahkan oleh ruh. Jadi untuk mendapatkan ma'rifatullah mesti menerusi ayatun masyhudah, tanda-tanda yang menunjukkan wujudnya Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah sebagai ilahul alamin, sebagai rabbul alamin, yang dapat disaksikan oleh pandangan ruh. Ayatun masyhudah. Sebab itu, tuan-tuan, untuk mendapatkan ma'rifatullah itu mesti menerusi musyahadah. Musyahadah, yaitu apabila roh seseorang itu dapat musyahadah terhadap berbagai ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian atau yang berada di alam malakut. Ayatun masyhudah. Apabila Allah Ta'ala bukakan berbagai hijab roh, maka pandangan roh akan nampak resi-resi Allah di alam malakut, di alam gaib. Nah, ketika itulah Allah limpahkan ke dalam ruang hati ma'rifatullah. Allah sendiri yang menyampaikan. Perbincangan, perbahasan, penyelidikan tentang makrifah ni makan masa yang panjang, tuan-tuan. Para ulama bersisih pandangan sedikit sebanyak. Kita ambil zaman Imam Ghazali, ya. Imam Ghazali dilahirkan tahun 450, meninggal dunia tahun 505 Hijrah. Kira-kira umurnya 55 tahun, ya. Imam Ghazali meninggal. Di zaman Imam Ghazali ini
Para ulama tasawuf membincangkan tentang makrifah. Macam-macam pandangan. Tapi kita tak usahlah nak tengok semua ya. Cuma kita sekarang ini kita cuba kita dengar dan pahami pandangan Imam Ghazali. Imam Ghazali mempunyai pandangan yang khusus yang memang sangat baik untuk kita pahami. Kata beliau, fa ma'rifatullahi, ini bukan ilmu makrifah. Makrifah itu ilmu juga, tapi yang di dalam hati tadi. Fa ma'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi la tukhsal bi ilmil kalam. Adapun ma'rifatullah, mana makrifat tentang wujudnya Allah, makrifat tentang sifat-sifat Allah, makrifat tentang perbuatan-perbuatan Allah, la tukhsal bi ilmil kalam, tak boleh dicapai dengan belajar ilmu tauhid. Kalau belajar ilmu tauhid, dapat ilmu tauhid. Makrifat tak boleh dapat, kata Imam Ghazali. Kemudian Imam Ghazali dia melanjutkan kata-katanya itu tadi, disambung lagi ya. Balil kalamu mani'an laha wa hijaban anha. Bahkan kalau seseorang itu terus belajar ilmu tauhid, maka dia akan terhalang daripada mendapatkan makrifah. Usahanya itu akan menghijab daripada makrifah. Ditegaskan lagi, tak boleh. Lalu beliau simpulkan di hujung kata-katanya itu, wa amma khusuluha, adapun untuk mendapatkan ma'rifatullah itu bil mujahadah, mesti melakukan mujahadah. Apa sebab? Karena Imam Ghazali kata Allah sudah sebutkan dalam Quran, nak dapat makrifah itu mesti melakukan mujahadah. Jadi bukan pandangan Imam Ghazali semata-mata ya. Pandangan Imam Ghazali ini ada dalilnya. Kata Imam Ghazali dalilnya ialah bismillahirrahmanirrahim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang melakukan mujahadah untuk mendapatkan makrifah kami, nascaya kami hidayatkan jalan-jalan makrifah kami itu. Ini firman Allah. Jadi kerana itulah makrifah ni Allah saja yang boleh menyampaikan. Tak ada makhluk boleh menyampaikan. Apa itu mujahadah, tuan-tuan? Senang saja. Mujahadah yang dimaksudkan ialah bila kita taat kepada Allah, buat apa yang diperintah, jauhkan larangannya, zahir dan batin. Itu mujahadah lah. Macam dalam hidup kita ni, kita solat, kita puasa, kita bayar sedekah, kita jaga akhlak, kita tak buat yang dilarang, tak minum arak, tak minum judi. Ini mujahadah lah. Tetapi Imam Ghazali dia tak terangkan bagaimana mujahadah itu macam mana. Mujahadah banyak jenisnya. Lalu tuan-tuan 300 tahun kemudian, 300 tahun sesudah zaman Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali meninggal dunia 505 Hijrah. 300 tahun kemudian muncullah seorang tokoh ilmu yang hebat, Ibnu Khaldun. Beliau meninggal dunia tahun 808 Hijrah. Cuba tolak 808 tolak 505. Lebih kurang 300 tahun. Kalau kita ambil masa
tarikh yang kasar. Jadi 300 tahun kemudian Ibnu Khaldun baru menghuraikan, menuliskan, menerangkan apa yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali mujahadah. Menurut Ibnu Khaldun, mujahadah yang dilakukan oleh umat Nabi Muhammad ini terbagi 3 jenis. Ada 3 jenis mujahadah. Tuan-tuan nanti boleh tengoklah jenis mana tuan-tuan. Mujahadah tuan-tuan tu jenis mana. Ada 3 je. Kata Ibnu Khaldun, mujahadah yang pertama ialah mujahadah takwa. Mujahadah takwa ni kata Ibnu Khaldun, seorang mukmin taat kepada Allah, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang dengan harapan. Dalam hati itu ada harapan. Mudah-mudahan Allah masukkan di akhir nanti, mudah-mudahan Allah masukkan ke surga, dijauhkan daripada siksa neraka. Inilah mujahadah takwa. Kata Ibnu Khaldun, kalau mujahadah takwa tak mampu untuk menerima ma'rifatullah, Allah tak akan bagi ma'rifatullah. Kemudian mujahadah yang kedua, kata Ibnu Khaldun, ialah mujahadah istiqamah. Kata Ibnu Khaldun, mujahadah istiqamah ni tujuannya hampir sama dengan mujahadah takwa tadi. Cuma ada perbezaannya sedikit. Orang yang melakukan mujahadah istiqamah ini harapannya mudah-mudahan di akhirat nanti Allah tidak masukkan ke neraka dan Allah bagi surga, tapi biarlah surga yang terbaik, nikmat-nikmat yang terbaik. Itu bedanya. Jadi mujahadah istiqamah ini pun kata Ibnu Khaldun, orang tersebut belum lagi mampu mendapat, belum lagi layaklah untuk mendapat ma'rifatullah. Kemudian mujahadah yang ketiga. Mujahadah yang ketiga ni kata Ibnu Khaldun, kalau sesiapa yang melakukan mujahadah yang ketiga ni, barulah ada harapan macam layaklah untuk mendapat ma'rifatullah daripada Allah. Mujahadah jenis ketiga ni tuan-tuan, Ibnu Khaldun istilahkan mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Berbelit-belit ni. Mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai hijab yang menutupi, yang melindungi pandangan roh. Wal ittila', sesudah semua hijab diangkat oleh Allah, pandangan roh pun jadi tajam, tembus, nampak resi-resi Allah di alam ghaib, di alam malakut yang sebelumnya tak boleh nampak. Ketika itulah tuan-tuan, Allah limpahkan makrifah terus ke dalam hati, terus ke dalam roh. Ini dia. Jadi kita dapat tahu mujahadah al-kasfi wal ittila'i, mujahadah yang berakhir Allah kasyafkan berbagai hijab yang menutupi pandangan roh. Karena itu pandangan roh akan nampak resi-resi Allah di alam malakut, di alam ghaib yang sebelumnya tak nampak. Nampak dengan jelas. Ittila', seperti orang tersebut melihat dengan pandangan mata. Inilah yang disebut musyahadah. Musyahadah. Jadi bila dikurniakan oleh musyahadah, barulah Allah kurniakan makrifah. Cuba kita dengar ya,
definisi musyahadah. Seorang ulama tasawuf yang lain bernama Syekh Jirjani. Dia ada mengarang sebuah kitab mengenai istilah-istilah dalam tasawuf. Ta'rifat, kitab ta'rifat. Ta'rifat itu maknanya berbagai istilah. Syekh Jirjani dia mendefinisikan musyahadah dengan katanya al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatil haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Maksudnya musyahadah itu ialah melihat pandangan mata hati atau pandangan roh sama saja pandangan mata hati atau pandangan roh melihat tanda-tanda rahsia-rahsia kewujudan Allah, keagungan dan kebesaran dan kesempurnaan Allah dengan terang dan jelas, seolah-olah seperti orang tersebut melihatnya dengan pandangan mata kepala. Ini musyahadah. Bila dapat musyahadah berarti orang tersebut dikurniakan Allah ma'rifatullah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ibnu Khaldun dia mendetailkan menjelaskan sejelas-jelasnya macam mana proses mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Antara lain beliau menegaskan mujahadah yang ketiga ini tak boleh dilakukan dengan gaya sendirian. Kalau solat kan kita boleh sendiri, kalau puasa boleh sendiri. Tapi mujahadah yang ketiga, mujahadah al-kaswi wal ittila' ini tidaklah dilakukan di bawah pimpinan seorang guru mursyid, seorang syekh mursyid. Tu. Di sinilah tuan-tuan ulama tasawuf menghubungkan kenapa Rasulullah ketika Isra Mi'raj itu diiringi oleh Jibril. Diiringi oleh Jibril. Apa peranan Jibril? Jadi Ibnu Khaldun digunakan kaedah ni. Jadi mujahadah al-kaswi wal ittila' ini hanya boleh dilakukan di bawah pimpinan seorang guru mursyid yang memang dah mahir, dah biasa. Kenapa tuan-tuan mujahadah yang ketiga ini macam-macam masalah yang tak boleh dipahami oleh seseorang, kecuali seorang yang biasa, iaitu seorang syekh mursyid, dia akan faham. Sebab itu mesti dipimpin. Kita dengar bang sebentar, nanti kita sambung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar untuk menyempurnakan kuliah. Jadi Ibnu Khaldun tuan-tuan, dia menjelaskan secara terperinci dan cukup jelas bagaimana proses mujahadah kasfi wal ittila' ini berlaku sehingga orang tersebut dikurniakan oleh Allah musyahadah dan ma'rifatullah. Kata Ibnu Khaldun, amalan yang mesti diamalkan ialah zikrullah dan tafakkur. Zikir dan tafakkurnya di bawah pimpinan syekh dia.
Apabila seseorang itu terus melakukan mujahadah ini, maka lama-kelamaan ini mengambil masa berjam-jam lah, mungkin berhari-hari, tak tentu ya. Itu terpulanglah pada Allah. Bila dilakukan berterusan mengambil masa yang lama, maka kata Ibnu Khaldun, berlakulah pada diri orang tersebut dua kejadian yang berlawanan. Dua kejadian yang berlawanan ini yang dimaksudkan, kejadian yang pertama pada aspek jasmani orang tersebut. Kejadian yang kedua pada aspek rohani orang tersebut. Kata Ibnu Khaldun, aspek jasmani orang tersebut makin lemah sampailah ke tingkat ke puncak lemah selemah-lemahnya. Makna jasmani lemah ni apa tuan-tuan? Pandangan mata hilang sikit, tak nampak lagi. Sehingga Nabi Musa tak nampak Bukit Tursina, kejadian sekitar tak nampak. Itu lemah. Yang kedua, pendengaran. Pendengaran pun mudah sayup. Kalau orang sebut dalam masjid ini, kita main mercun, berdentum-dentum, orang tersebut tak dengar. Kenapa? Pendengarannya dilemahkan ya Allah selemah-lemahnya. Daya dan kekuatan diri juga lemah hilang. Kalau duduk macam tuan-tuan ni mungkin terguling ke depan, ke kiri, kanan, ke belakang. Itu makna aspek jasmani lemah. Tapi tuan-tuan, ingatan orang tersebut makin jelas. Ketika itu, kerana dah pandangan mata dah hilang, pandangan mata hati atau pandangan roh baru dibukakan oleh Allah, nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut, di alam ghaib. Kenapa? Kejadian yang kedua pada aspek rohani orang tersebut jadi kuat. Kan ini berlawanan. Jasmani lemah sampai di kemuncak lemahnya jasmani. Rohani kuat sampai di kemuncak kekuatan rohani. Kata Ibnu Khaldun, orang yang tersebut bolehlah kita gelarkan dengan gelaran insanun ruhiyun. Insan, roh semata-mata. Walaupun jasadnya ada, kerana jasadnya tidak lagi memenjara roh bebas. Bila roh kita bebas tuan-tuan? Bila matilah. Bila kita mati, roh keluar di tubuh, bebaslah. Ini tak mati, orang tu tak mati. Kerana roh tu tadi kuat, jadi seolah-olah dia keluar daripada penjara tubuh badan. Sebab itulah kata Ibnu Khaldun, orang tersebut boleh kita panggil dengan panggilan insanun ruhiyun, manusia roh semata-mata. Apa sebab? Kerana jasadnya tidak lagi menguasai roh bebas. Jadi ketika itulah tuan-tuan, Allah limpahkan makrifat terus ke dalam ruang hati orang tersebut. Sebab itulah tak ada manusia yang mampu menyampaikan makrifat, kerana kerja itu kerja Allah. Peristiwa Isra dan Mi'raj juga tuan-tuan memberi maklumat yang jelas bahawa ada ilmu yang tak boleh diajar oleh makhluk.
ada ilmu yang Jibril tak boleh ajar kepada Nabi Muhammad. Allah sendiri ajar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Tujuan Nabi Muhammad itu di Isra' Mi'rajkan ialah linuriyahu min ayatina, supaya kami ajarkan terus kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebahagian daripada tanda-tanda ya rahsia-rahsia kami. Jadi ada rahsia-rahsia Allah yang tak boleh disampaikan oleh Jibril, Allah sendiri sampaikan. Ini betul lah, jadi betul lah. Makrifah itu tak boleh disampaikan oleh makhluk, karena itu kerja Allah. Buktinya inilah, ketika di Isra' Mi'rajkan oleh Allah dalam perjalanan pergi balik, itulah Nabi Muhammad dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Karena itulah makrifah yang ada pada diri Nabi Muhammad itu sangat sangat hebat, sehingga Rasulullah bersabda, ana a'rafukum billah, aku adalah orang yang paling banyak dikurniakan Allah ma'rifatullah di kalangan kamu. Kalau dibandingkan dengan seluruh manusia, Nabi Muhammad lah manusia yang paling banyak dikurniakan Allah ma'rifatullah. Ana a'rafukum billah, aku adalah orang yang paling banyak dikurniakan Allah ma'rifatullah. Karena Nabi Muhammad menjalani Isra' dan Mi'raj. Sepanjang perjalanan Isra' Mi'raj itu, tuan-tuan, Nabi Muhammad dikurniakan ada ilmu yang pada akal, ada ilmu yang dalam hati. Apa dalilnya? Dalam suratul Najmi. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kazzabal fuadu ma ra'a. Sesungguhnya hati Muhammad itu tidak mendustakan apa yang dilihat oleh mata kepala. Ilmu yang didapati oleh Rasulullah dengan akal, hakikatnya, hakikat kebenaran ilmu itu dapat dilihat oleh pandangan hati. Dua-dua dapat ya. Ilmu pada akal dapat, ilmu dalam hati pun ada. Yang dalam hati inilah Allah sampaikan, yang dalam hati ini disebutkan makrifah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kesimpulannya ya, kalau Nabi Muhammad di Isra' Mi'rajkan, barulah Nabi Muhammad dikurniakan Allah makrifah yang lengkap, yang terbanyak, yang tercanggih. Maka begitulah kita umatnya, kalau mau ma'rifatullah, mesti kita menjalani Isra' Mi'raj. Tapi bukan dengan tubuh badan dan roh sekali seperti Nabi, hanya dengan roh saja. Dengan roh saja. Apa dalilnya? Dalilnya ayat yang telah saya bacakan dalam muqaddimah tadi, ayat 185 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Mengapakah manusia itu belum lagi melihat rahsia-rahsia Allah fi malakutis samawati wal ard, berbagai rahsia Allah yang berada di alam malakut, kejadian-kejadian yang terletak di langit dan kejadian-kejadian yang terletak di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan malakut tiap-tiap satu yang Allah ciptakan. Ini kan berarti ada mengandungi perintah. Ayat ini mengandungi perintah supaya kita melakukan Isra' Mi'raj dengan roh. Roh kita ni bagi Isra' Mi'raj ya, menyelusuri
seluruh alam malakut, kejadian yang di langit dan di bumi. Kan ini jelas ya bagi orang yang paham. Tapi jangan terkeliru ya. Isra Mi'raj dengan tubuh badan dan roh sekali itu hanya Nabi. Nabi Ibrahim pun di Isra Mi'rajkan oleh Allah dengan roh saja. Mana kita dah jumpa ayat ni? Ayat 75 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal mukminin. Demikianlah kami ajarkan, perlihatkan terus ke dalam hati, dalam roh Ibrahim alaihissalam, resi-resi kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Sesudah Nabi Ibrahim dikunyikan Allah makrifah, maka barulah iman Nabi Ibrahim meningkat ke tingkat yakin. Maka Nabi Ibrahim disebut waliyakuna minal mukminin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Jadi cukuplah tekan ni tuan-tuan ya. Sedikit maklumat mengenai makrifah. Jadi makrifah ni tak boleh diajar oleh seseorang. Akhir sekali saya tutup ya. Kata-kata Sayyidina Ali. Saya ceritakan latar belakang sejarah. Sesudah Rasulullah meninggal, sahabat-sahabat ni biasa tuan-tuan, ya, berkumpul-kumpul bercakap tentang iman, tentang ilmu. Satu masa Sayyidina Ali dengan sekumpulan sahabat berbincang-bincang tentang makrifah. Lalu ada sahabat yang menyebut begini, wahai Ali, engkau sangat bertuah. Kerana engkau sejak remaja kesana kemari dengan Rasulullah, tentulah engkau dapat makrifah yang hebat. Kami ini baru saja beriman 5 tahun. Ada yang menyebut, saya ini baru 3 tahun. Lalu Sayyidina Ali bercakap tuan-tuan, wahai para sahabat, kalau dari Rasulullah aku tak akan dapat makrifatullah. Tentulah sahabat yang dengar tak beranjat. Wahai Ali, kalau tidak daripada Rasulullah, macam mana engkau boleh dapat makrifah? Sayyidina Ali mengucapkan begini, araftullaha billah. Aku dapat makrifatullah kerana Allah sendiri yang ajar. Ya, jadi setakat inilah saya tuan-tuan, untuk menutup kuliah pada malam ni kita tutup dengan kata-kata Imam Sayyidina Ali karramallahu wajhah, araftullaha billah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, wa li abaina li ummahatina wa li dhawil huquqil wajib alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.